Kita cuba buat soalan peperiksaan. Soalan peperiksaan akhir. Soalan yang pertama. Okey, ni soalan betul eh? Betul soalan daripada final exam yang lepas. Soalan dia, answer the following question by referring to values in table 3. Table 3 ada diberi. And priority scheduling algorithm. Okay. So kalau sebut priority, mesti ada priority tags. So ada tak dia beritahu berapakah highest priority? Kalau sebut priority, mesti ada assume berapa highest priority. Tu jangan lupa. Mula dengan ni dulu. So, draw the appropriate Gantt chart. Berapa? Boleh kira tak? Cuba conteng. Cuba jawab. Assume, kita guna assumption highest priority ialah 1. Okay, highest priority kita guna. Highest priority ialah 1. P1. Lepas P1. Lepas P1, P3. Kalau highest priority kita ialah 1. Okay. So, lepas tu P3. Ingat menyalin, mesti menyalin melintang. Kena horizontal. Kalau kamu salin vertical, kita mudah untuk buat jenis mistake. Lepas P3. P2, yes. Good. Salin. P2. A3. Dan yang last kali. P4. 1 and 4. So, ini adalah priority. Ini adalah prestan dan ini adalah proses. Lepas tu. So, kisah gancat. So, gancat kita mula dengan. Gacak kita mula dengan label. Label dulu. Label proses dulu. P1. Betul. P1. Seikutlah table tu. P1 pergi P4. Sampai P4. P1, P3, P2, P4. Lepas tu baru kita masukkan dia punya timeline. Ong dah bagi dah tadi. Kosong. Empat. Ni jangan lupa. Kena ada benda ni supaya tak keliru. Boleh juga kalau kita buat macam ni. Kita dah ada macam ni kan. Terus masukkan sini. Plus 4, plus 2, plus 8, plus 1. Baru kita tuliskan yang besar tu. Dia punya timeline besar. Kosong, 4. Lepas tu. Enam. Lepas tu 14. 14 kan? Dan. Betul. Jumlah waiting. Jumlah burst time ialah 8, 9, 10, 15. Ada silap sikit tu. 6 tambah 8. 6 tambah 8. 14. Boleh? Kalau boleh, angkat jempolnya. Mana jempolmu? Okey. Boleh faham eh? Boleh dapat jawapannya? Nah, boleh tu dapat tu. So dapatlah 2 markah. Dah cukup label. Tak ada. Label semua betul. Timeline semua betul. Dapatlah 2 markah. Okay, kalau 2 markah. Biasanya. Satu untuk bahagian ini.
Satu lagi untuk bahagian ini. Okay, calculate waiting time. So, masukkanlah waiting time sekarang. Waiting time sekarang berapa? Waiting time for each process. Dia kata sini each process. Jadi, tak bolehlah nak pilih satu je nak jawab. Yang lain tu saya tak nak kira. Tak bolehlah. Kena kira semua sekali. Okay, cuba dapatkan waiting time. Sebab kita dah lukiskan chart. Jadi, sepatutnya jadi senanglah nak dapatkan jawapan untuk ditulis dalam table. Zero. Tengok table je kan. Zero. Four. Six. Boleh ke? Salahkah klik waiting time? Jadi jawapan dia, kalau diisi dalam table macam ni, pastikan ada juga langkah kerja dalam tu yang menyenaraikan macam ni. Sebab kita tak guna formula kan? Priority, tak perlu pakai formula. WT untuk P1 sama dengan kosong. WT P2 is 4. WT P3 is 6. WT P4 is 14. So, kena ada tulis. Sebab ada kamu nak salin semula table tu, nak tulis semua sekali. Ataupun nak tulis macam bawah tu. So kalau nak salin table tu banyak kerja lah kan. Nak tulis semua semua sekali. Nak tulis balik. So it will be easier for you. Just write it like a sentence. Tulis macam sentence lah. Lepas itu soalan seterusnya tu ialah calculate average waiting time. So mana kira average waiting time? Yes. So tadi okay, ni dah senaraikan. 0, 4, 6, 14. Itu semua ialah waiting time untuk setiap satu proses. Tapi jangan tulis macam tu eh. Untuk jawapan jangan tulis macam tu. Tak boleh. Yes. Terus tulis 0, 4, 6, 14. Ini salah. Sebab kita tak tahu which one is which one. Which one is for P1, which one is for P2. Kena kena teliti lah tulis jawapan tu. P1 mana satu, P2 yang mana satu. So, gunakan cara yang seikut yang ini untuk menyenaraikan. So, your average waiting time should be 0 plus 4 plus 6 plus 14 divide with berapa banyak proses kita ada? Berapa banyak proses kita ada? Kita ada 4 proses. So, 4 plus 6 is 10, 10 plus 14 is 24. 24 divided by 4. Tolong tulis langkah kerja. Jadi jawapan? Nah. Saya dah nampak jawapan full sekali tadi ialah Valencia. Yang saya nampak. Okay. Thank you. So, dapatlah sekali. Ada unit tak? Jangan lupa tulis unit. Atas ni ada tak unit? Ada unit? Tak ada unit. Tak ada. Kita tulis unit. Sama juga untuk setiap satu ni. Kita dah tulis. Setiap satu ni kena tulis unit. Semua eh. Okay, satu lagi soalan ialah diberi gambar rajah macam ni. Try to figure out. Refer to figure 3, calculate average waiting time for the given timeline. Dah beri rajah. Dia juga dah beri berapa banyak proses yang ada. Macam mana kita tahu berapa banyak proses yang ada?
dalam gambar rajah tu ada kan, hint dia kan. Jawapan dia ada dalam gambar rajah. So ada berapa banyak proses kita ada? Lima. Betul? Kita ada lima proses. Jadi kira average. Jawapannya. Jawapannya ambillah nilai paling kiri untuk setiap satu proses. 0 plus 12 plus 17. Langkah kerja kena ada plus 25 plus 33 divide with 5. Ada kalkulator untuk kira. 12 plus 17 plus 25 plus 33. Apa? Bagi dengan 5. 17.4. Unit ada tak? Unit tak ada. Kita tulis perkataan unit. Selesai. Next one. Next one. Soalan lain. Macam ni. Cuba kira average waiting time. Refer to table 3 for question 35, 36 dan 7. Sekarang ni satu soalan je. Saya tunjuk satu je soalan. Schedule the process by using round robin algorithm. Dia pakai round robin algorithm. Kira dia punya average waiting time. Macam mana nak dapatkan average waiting time untuk round robin ni? Ada tak time quantum? Kalau round robin mesti ada. Quantum time ataupun time quantum. Lalu boleh pakai. So, kalau 7, 13 solat 7 berapa? Biasanya soalan dia nombornya tak besar. Sebab nak mengelakkan daripada pelajar spending too much time trying to calculate big numbers. 13 solat 7 berapa? Nah. Okay, thank you. 10 tolak 7. Dan sampai habis. Salah. Betul. Maksudnya baru satu cycle. Satu lagi cycle. So, kita pakai warna lain. Tolak lagi 7 boleh. Ada lagi yang kita boleh tolak dengan 7. Satu je. Yang lain tu semua tolak diri sendiri. So berapa cycle kita ada untuk soalan ni? Berapa cycle untuk soalan ni? Dua saja. Okay. So dua soalan je. Dua soalan. Dua cycle je. Sebenarnya boleh je kita terus draftkan. B1, B2, B3, B4, B5. Kemudian semua ni tolak 7. Jadi kita boleh guna sifir 7. 0, 7, 14, 21, 28 dan 35. Sebab cycle yang pertama semuanya tolak 7. So cycle yang kedua dah tak boleh guna sifir 7. Kita kena tambah ikut nilai di atas. So giliran masih sama. B1, B2, B4 and B5. So sekarang ni tambah. Tambah nilai macam di atas. So kita tambah 6, tambah 3, tambah 1, tambah 4, tambah 7. So ada banyak cara macam mana nak menulis jawapan terpulang pada kamu. Kamu nak cara yang macam mana? 6, 35, tambah 6, 21,
41, 44, 45, 49, 53. Okay. Sekarang kira average waiting time. Tapi kena dapatkan waiting time dulu. Jadi, table sebelah tu kena buat. Table ni kena buat. Apa? Dia orang. Ini kan lima orang. Okey, kita kira. Kita kira. So, turnaround time untuk P1 ialah 41 minus 13 berapa? 38. Lepas tu 4 minus 10 is 34. 45 minus 8 is 37. Okay. Lagi 49 minus 11 38 dan 53 minus 14 39. So you add up everything 28 plus 34 plus 37 plus 39 divided by 5.2. Kita dapat 5.6. I get 35.2. Ke saya salah kira? Mana yang 5.6? Apa yang 5.6? Oh, yang ni, yang ni. Oh, okay, okay. Thank you, thank you. 5.6 eh. So this should be 56. Dan 30 berapa? 49 plus 756 is 42. 5, 6 minus 14. 42, thank you. Okay, jadi jawapannya akhir ialah apa? Apa yang 42? 49 plus 7, 5, 6 sudah. 5, 6 minus 14 tadi. 42 sudah. So, total average waiting time? Yang lain tu betul ke? Nanti plus 34 plus 37 plus 38 plus 42. 179 divided by 5. Ada dapat lain ke? Betul. Average waiting time. So you have to calculate. Have to add up all. Waiting time. Agak kerja, jangan lupa. Divide with 5, since we have 5 processes. Ada yang dapat jawapan lain ke? Jawapan saya ni 35.8, betul ke? Pokoklah saya salah kira lagi. Betul eh, Candy? Okay, so betul lah. Thank you, thank you. So itu jawapannya, average waiting time.